lelaki kalau bercakap sebanyak 8,000 patah perkataan sehari. Banyak tak? Tak banyak, ceramah dah habis. Itu yang suami kita perasan tak? Kalau jumpa kawan-kawan bukan main, hidup lagi. Weh, ya. Kalau kau pandai, iya. Ya Allah, eh, papa telefon tau. Kau lain kali janganlah, bla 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 bla. Balik rumah. Balik bang. Kota perkataan dah habis. Makan bang. Cakap lah tutul. Tak dapat dah cakap, dah habis. Sampai malas nak jawab, kan kita menjurit-jurit kepada puan abang. Abang, tak dapat dah jawab dah. Tak dapat jawab. Itu masalah tu. Orang perempuan lah berapa patah perkataan bercakap sehari. Hanya 28 hingga 30 ribu patah perkataan sehari. Masalah yang paling besar adalah mesti dihabiskan. Tu masalah. Perempuan ni di satu. Ingat tu, layan suami yang terbaik. Faham? Yang terbaik. Sampaikan ada satu hadis tu menyatakan, layanlah suami kamu walau di belakang unta sekalipun. Tapi jangan saja-saja cari unta tau. Ni maksudnya bila suami kata, Tapi jangan cakap direct, takut anak dengar. Yang jom kita tut, jangan. Anak kata astaghfirullahalazim, kenapa aku dengar dialog ni? Pakai kod rahsia yang suami isteri je faham. Ha. Yang apa dia? Tut. Bini penjawab trut. Okey, nah macam tu lah. Contoh. Tapi dalam sebulan kena tukar tau. Jangan pakai kod yang sama. Takut anak perasan. Suami, abang suka saya pakai baju apa? Cik cakap. Abang tak suka kau pakai apa-apa. Abang, orang tanya betul-betul ni, cakaplah. Abang suka tengok kau pakai uniform kilang dulu. Pakailah balik. Tak muik lah butang, abang. Baju lama. Abang suka tengok kau pakai telokong. Pakai telokong. Dia masak tu, kombang-kombang pakai telokong tu. Pakai tu. Ini baju binatang, tak habis-habis. Umban tu dah, sampai rumah kan, dia buka tudung, dia lempar kan, dia pakai baju binatang tu. Kombang macam tu. Dah mula kombang dengan rambut, mula cari habitat. Mula ruang tamu, kojab dapur, kojab bilik air. Itu suami nak balik rumah dah terbayang. Berapa ekor kelawar. Orang lelaki ni nak senang. Dia tidur memang cukup senang. Dia pakai baju batik, dia pakai baju Melayu. Mana baju kerja pun dia boleh tidur. Boleh tidur. Tak susah. Letak kepala hilang terus. Tu orang perempuan geram. Senang betul tidur. Cakap seorang lah kita ni. Betul tak? Orang perempuan nak tidur macam-macam prosedur. Tak apa ditonyoh pun tak tahu. Makan pula ubat lawa tu, ngap-ngap minum. Lepas sebulan muka macam tu juga. Lepas tu bila nak tidur kan, macam-macam bunyi dengar kat suami tu, yang payah nak tidur. Ada bunyi mengunyah, nyam-nyam. Apa dia kunyah orang tu ni? Ada yang bunyi mengasah gigi kan, kri-kri-kri. Ih, tajam gigi ni kang. Ada yang bunyi sombong kapal. Agak banyak tugas kat laut dulu. Tidur bunyi sombong kapal. Sama. Hentikan pakai pakaian. Apa pakaian rasmi? Kau rumah tu cakap. Apa dia? Ha, kain pelekat tanpa protection. Tu memang perangai orang lelaki tu. Senang berangin. Kau fikir kau punya berangin. Lepas tu perangai dia gemar. Dia duduk kat sofa tu macam ni ajuntai kaki. Tengok TV, kain lama, kain lelap, tidur. Berkibar kawan tu. Betul tak? Anak tengah lancar sampai 3, 3 kali 3, apa tu tengah lancar. Ha, jaga. Jaga mata. Kedua, jaga hidung. Wangi-wangi. Tahu, ni kat pejabat wangi. Kat rumah bau baeng. Tahu baeng? Dah lama tak dengar tu kan? Ha. Wangi. Ambil spray mana yang sempat je. Kalau fumakilah lah. Bygone spray lah. Apa lain bau? Nah, bau kau ni. Musim denggi bang. Tengah.